suspek yang meletakkan berhala di Surau Sabilul Huda, Taman Pendamar Indah Pelabuhan Kelang beberapa hari lalu ditahan polis petang semalam. Dia dipercayai mengalami masalah mental selepas mempelajari ajaran sesat di negara jiran. Suspek mendakwa kerap bermimpi melihat Kaabah dikelilingi berhala. Dia percaya perlu melakukan perkara yang sama di surau berdekatan rumahnya. Suspek mengaku terlibat dalam kedua-dua kes yang disiasat, iaitu kes yang berlaku pada 20 hari bulan 2 dan juga kes yang berlaku pada 23 hari bulan 2. Suspek ini juga mengaku pernah belajar ilmu agama yang salah atau gila isim. Menurutnya lagi, pihaknya menahan lelaki berusia 37 tahun itu di sebuah rumah berhampiran surau tersebut. Lelaki itu ditahan jam 6.15 petang semalam dan positif dadah jenis metafetamin. Menurutnya, siasatan awal mendapati suspek adalah penganggur. Dia mengaku meletakkan berhala itu di surau terbabit. ACP Syamsul Amar juga berkata, suspek meletakkan satu patung Buddha dikenali Datuk Gong untuk mengajak penganut agama berkenaan untuk sembahyang di surau terbabit. Dua lagi patung kepercayaan Hindu turut diletakkan untuk tujuan yang sama. Suspek turut mengaku mengambil patung berkenaan di tokong kecil berhampiran rumah dan tempat pembuangan sampah. Menurut ACP Syamsul Amar, kejadian itu tiada kaitan dengan agama.